habiskan produk. Sedangkan perangai kau tu yang sebenarnya macam bab. Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang buka sosial media je, satu Malaysia macam sudah jadi alien dah. Sikit-sikit LU, LUM, MUSM, PUKI. Ha, ambil kau. Ada orang tanya apa maksud 143. 143 maksudnya I love you. 123 maksudnya I miss you. 9143 maksudnya do you love me? Aku rasa selepas ini cinta pakai ayat Morse code je lah. Ha, maksudnya I love you. Baru tak kantoi curang mah. Jom kita saksikan video ni. Follower 1.7 million. Lepas tu, private account. Hey, how are you? Masuk. You hidupkan radio. Ya, I nyanyi. You pun tahu I penyanyi kan? Sayang, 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 ku belum berpunya. Terbuka hatiku untuk dirimu, yeah. Okay, you nak ke mana ni, you? I lapar lah. Okay, I dah survey beberapa hotel. Which is hotel ni memang safe lah. Tak ada CCTV, so don't worry lah, takkan viral. Don't worry. Bayar, stand by. 1, 2, 3. Oh, ingatkan dia kat belakang. Bye, jumpa lagi. Bye, you. Sekejap lagi, saya sampai hotel you. Kenapa Bella sayang sepau mati kat Alik? Sebab dah ada banyak-banyak perempuan, nama Bella seorang aja yang dia ukir dekat dada. Tu dululah, sekarang aku tak tahulah kalau dia dah tukar nama perempuan lain. Ini gambar apa? Betul sekali. Ini adalah babi. Okay, untuk gambar kedua. Awak apa tak? Ini apa? Benar sekali. Anjing. Ini anjing. Alamak, B. Dah masuk waktu berbuka dah. Jom, berbuka dengan I. L-U. L-U-M. M-U-S-M. I-A-M-U-M-T-Y-E-K, B. Apa tu, B? B, kita kena practice benda ni. Macam mana dia boleh lupa? I also miss you more than you ever know. Oh. M-U-S-M, B. W-O. K-L-Y-S-S-M-O-P-Q-R-Z-Z-Y Y-M-M. Sabar ya, saya ada dengan awak. Allah nak uji kita. Assalamualaikum guys, guys. Love you so much. Miss you so much. Please take care. Saya mendoakan agar anda semua harinya baik-baik sahaja. Selamat datang ke Malaysian Airlines. We'll see you at the lobby. Yang bermaksud, good morning everyone. Have a good day. Take care. Jangan nakal-nakal. Jangan lupa minum air. Wah. Jauh jibai. Jauh jibai. Wah. Jauh jibai oh, hempai oh. Ah, yang kau nak menumpang kasih tu, kau dah macam cinta. Macam zaman-zaman sekolah rendah kau tahu? Apa benda kau tahu zaman-zaman sekolah rendah? 143 lah. I-U-S, I-U-M. I miss you so much, I miss you much. Lepas tu kau guna ketuhanan. Semoga Allah, kau pergi umrah buat apa? Dan saya cuba juga buat dekat suami saya. Dah habis lah open house you? Dah. M-U. M-U. M-U-S-M. You, M-U-S-M. Apa tu? You tak tahu ke? Tahu apa benda. Tak ikut perkembangan lah you ni. Saya tahu tak? Apa dia? L-U, L-U-M, M-U-S-M. Love you, love you so much. Ya, yeah. Oh my god, you so clever. Wow. Kenapa saya tak tahu, sayang? Awak tak pernah guna kod-kod tu untuk saya. Add on bag kuning eyeliner sekali. Ya. Yeah. L-U. Benda. L-U lah. L-U lah. Benda. Serius lah. Apa benda, saya tak tahu. L-U, L-U, L-U. Lu. L-U-M. Habis, selalu kan tanya soalan susah kan? Ini soalan senang kan? Apa?
LU tu maksud dia? Love you. Kalau LUM? Love you more. Kalau MUSM? Miss you so much. Oh, jadi hang tahulah. Maksudnya hang tu kawan Alif. Rotak kau. Kesian kan, satu persatu terbuka. Saya sampai tak cukup tidur sebab nak tengok update. Biasalah kan, kaki spin. Takpelah, chef tak nak ambil tahu. Chef nak sambung nyanyi je. Sakit hati semua nak luah. Banyak sudu sampai tak cukup kuah. Hati hitam boleh tutup dengan jubah. Kecam orang lain, kau fitnah orang sana sini. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.